بسم الله الرحمن الرحيم Amalkan doa ini sebelum tidur. Sesiapa yang berasa dosa dia itu banyak, Nabi Allah Subhanahu Wa Taala ampun dosa dia, hapus dosa dia, maka nak baca doa gapo? Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam telah hajar dah kita. So kita baca doa ini sebelum tidur. Amalan ini sebelum tidur. Nasyaya Allah Subhanahu Wa Taala akan ampun dosa dia tu. Dan walaupun dosa dia tu banyak seperti buah di dalam laut sekalipun. Kalau kita pergi patah, kita pergi laut, dapat kita tengok buah-buah di laut itu tu banyak. Tetapi Allah Subhanahu Wa Taala sanggup nak ampun dosa dia, nak hapus dosa dia kalau dia baca doa ini sebelum tidur. Ada lafaz doanya iaitu Bismillahirrahmanirrahim. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. La hawla wa la quwwata illa billah. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Baca sekali ya sebelum tidur, insyaallah Allah Subhanahu taala akan sanggup nak ampun dosa dia tu walaupun dosa dia tu banyak seperti buih di dalam laut sekalipun. Insyaallah, amin ya rabbal alamin. Wallahu alam.